cat. Dog. Bird. Cow. Bear. Deer. Elephant. Fox. Frog. Giraffe. Horse. Lion. Monkey. Panda. Penguin. Pig. Sheep. Tiger. Fish. Snake. Duck. Swan. Hippo. Polar bear. Shark. Whale. Octopus. Squirrel. Snail. Owl. Parrot. Fly. Butterfly. Bee. Bumblebee. Wasp. Ladybug. Lizard. Crocodile. Seal. Zebra. Turtle. Hamster.
guinea pig. Chicken. Wolf. Rabbit. Mouse. Kangaroo. Caterpillar. Hedgehog. Pigeon. Seagull. Camel. Rat. Koala. Ant. Gorilla. Jaguar. Puma. Goat. Eagle. Flamingo.